Assalamualaikum tuan-tuan dan puan-puan. Kita sekarang berada di Faridah Mentaram Bakar dan Rebus. Cubalah. Apparently ni kedai yang paling famous sekali eh. Okay, jadi kita akan lalu dia punya keluar. Kita akan masuklah Faridah Mentaram Bakar. Okay. Ni ada kelapa-kelapa. Banyak motor-motor Harley Davidson dan kawan-kawan dia. Okay, dari segi SOP semua ada. Bagus. Cegah COVID. Jadi kena beratur dulu. Sebelum. Kena beratur dulu lah. Sebab famous. Pukul 12 dah penuh. Dua orang tak ada? Boleh tunggu tak? Boleh? Nombor nanti kita panggil. Okay. Dia harga berapa ringgit eh? Ha? Harga dia berapa ringgit? Harga apa? Mentarang. Bakar 18 masak 20. Oh, masak 20. Itu dia mentarang eh. Okay lah, saya nak masuk dalam boleh challenge tak? Okay. Itu dia. Restoran mentarang. Masak 18, bakar 20. Masak 20, bakar 18. Tengok macam mana dia bakar mentarang. Di Faridah Mentaram Bakar. Oh, itu dia mentarang. Bakar atas api je. Zoom sikit. Jadi kena datang awal lah. Kalau lambat memang tak dapat lah. Bakar dah rebus. Macam-macam ada. Jadi kita akan try lah mentarang. Tapi mungkin dekat, bukan dekat sini lah. Sini penuh. Okay.